Okey, semua dah ready. Awak boleh keluarkan pensel warna merah awak untuk tanda tik. Sudah. Kalau tak ada, pakai pensel je dulu. Nanti lepas tu pakai. Tak ada, pergi ambil jap pensel warna merah awak. Okey, dah. Okey, untuk 1A. Cikgu nak Hadif bagi jawapan, Hadif. 1A. RM2,597. Macam mana kita sebut nilai duit tu? Lagi sekali. RM2,597. Yes. Kita sebut nombor dia dulu, baru kita sebut perkataan ringgit. Okey, soalan B, Irdina. RM mesti huruf besar . Cikgu, okay. Kalau betul tik apa? Tik ke? Kalau betul, ambil awak punya warna merah tu. Tak ada tik dekat hujung jawapan ni. Okey. Okey, Eldina, apa jawapan? RM275. Jawapan. Ringgit. 5 sen. 5 sen tambah 200. Tambah 500. RM513.40. RM513. 40 sen. Okay. Sama dengan RM788.45. Sebut lagi sekali dia punya jawapan dia. RM788.45. Okay, soalan C, Amar. Yang lain semak tau jawapan awak. Betul tanda tik. Okey, Amar. RM8,819. Okey, betul. Soalan D. Seterusnya kat sini nama Nora Emilia. Jawapan G, RM6,052. Okey, kalau salah bagi tahu sebab cikgu tak kira tau. Ini jawapan yang awak beri. Okey, RM6,052. Nur Batrisha, soalan E. RM9,000. Tak dengar lagi sekali. RM9,000. RM9,178.25. Okey. Soalan F. Muhammad Danish bin Nur Fidaus. RM. Tak mahu sebut RM. Sebut nombor dia dulu. 5,000. 5,388. Ringgit. Cikgu, soalan yang E tu. Salah. Dia kira tu salah tu. Soalan RM, RM9,171.25. 6, 7, 8, 9, 10. Okey, ya betul. Cikgu betulkan. RM9,170. Kalau salah, apa? Padam ke? Okey, kalau jawapan awak salah, okey macam tadi kan? Okey, sekejap. Cikgu tulis . Macam tadi, jawapan dia dekat sini, dia bagi RM9,178. Okey, kalau salah, awak ambil pensel warna merah awak tu. Awak tanda salah. Lepas tu awak tulis jawapan yang betul. Ya, okey. RM9,170 berapa tadi awak ada? RM71 . 25 sen. Macam tu. Okey, terima kasih Awada. Okey, soalan F sambung tadi. Salah cikgu. Soalan mana salah? F. Soalan F pun salah. Nanti dia boleh habis bagi jawapan lagi sekejap. Siapa soalan F tadi? Danish. Sambung, apa jawapan dia lagi? 35 sen. Berapa sen? 35 sen. Sen. Okey, salah ke ni? Salah. Salah. RM5,389. Okey, sekejap. Andi. Okey, Andi. Apa jawapan yang betul, Andi? RM5,389.35. RM5,389.35. 35 sen.
Okay, alright. Kalau jawapan awak salah, awak tanda macam tu. Tanda pangkal, lepas tu gunakan yang warna merah tu juga. Awak bagi jawapan yang betul. Tak payah padam jawapan awak tu. Okay, soalan 2A, sambung. Ahmad Naufal. Yes, cikgu. Soalan 2A. 2A. Jawapan. Yes, jawapan dia. Jawapan dia RM8 Koksifah 43. Okay, macam mana sebut nombor tu? 8043. Okay. Kat mana cikgu nak letak nombor 7 ni? Ke awak tulis 7000 ni dekat atas? Awak punya bentuk lazim je macam mana awak tulis? Bentuk lazim je saya tulis RM. Okay. Lepas tu 4 tu jarak. Okay, 4, 1, 1. 1, 1. Lepas tu RM 76. 7,632 tu semua macam sama tak macam cikgu susun ni? Tak, betul macam tu. Okey, jadi kita tambahkan dapatlah jawapan dia 8,043. Okey, soalan B. Siapa ni? Is Aryan. Ya. Okey, Is. Apa jawapan Is dapat? 5,638 ringgit 25 sen. Lagi sekali? 5,638 ringgit 25 sen. Okey, macam mana kita nak susun bentuk lazim? RM 3122 titik 00. Yes, titik sifar-sifar. Lepas tu bawah dia RM. RM 1568 ringgit 85 sen tambah RM 9. 9 tu bawah siapa? 5. Bawah 5. Okey, betul. 9. RM 147 40 sen. Okey, kita boleh tambah sekali 3 ataupun kita boleh tambah 2 dulu baru kita tambah lagi 1 pun boleh. Okey, jawapan dia tadi RM5,638.25. RM25. Okey. Okey, soalan buku surat 78. Auni. Ya. Okey, apa jawapan yang barang pertama ni? Kereta dengan sangkar burung ni. RM343. Sebut lagi sekali. RM343. Ah, salah tu. Sebut lagi sekali. RM. Ah, kita tak sebut, kita tak sebut RM. Macam mana kita nak baca? RM347. Kita tulis RM. Tapi bila kita sebut RM347. Okey. Eh, salah. Cikgu patutnya RM347. Okey, ni jawapan Auni 347 ke 343? 347. Oh, cikgu yang salah tulis eh? Okey, tak apa-apa. Tak apa-apa jelas. Alright. Okey, yang kedua. Yang kedua. Miss Aryan tadi cikgu dah panggil kan? Okey, Afiq Daniel. Siapa tambah siapa? Cikgu. Ya. Yeah. Narai kat mana? Tepilah dekat tepi dia. Okay. Okay, Is Aryan. Is Aryan pula. Afiq Daniel. Afiq? Yeah. Okay, sebut nombor dia. 100. 126. Ringgit.
Sebut RM126. RM126. Okey, tambah berapa? RM988. Okey. Ni tambah ni Afiq dapat berapa? RM1,112. Apa? Ringgit. Ringgit. Salah ke betul ni? Salah. Okey, dia. Dia. Ya, jawapan dia ni sama tak dengan jawapan awak? Tak. Tak sama. Okey, apa jawapan dia? RM1,114. Ya. Okey, soalan yang ketiga. Cikgu nak panggil siapa kat sini? Adik Putra. Saya, cikgu. Okey, sebutkan nombor dia. Awak tambah sekali tiga ke atau awak tambah dua dulu? Tambah sekali tiga. Okey, sebutkan nombor dia. Awak susun siapa dulu? Cikgu tak apa ke kalau kita susun apa-apa RM dulu? Ya, tak apa. Dia operasi tambah, tak kisahlah awak nak susun siapa dulu. Oh, okey. Awak susun mana? Jam ke, sofa ke, kerusi dulu? RM687. Okey, tambah dengan? Dengan sofa. RM344. Okey, sofa berapa tu? Baca nombor tu. RM3,460. Okey, tambah lagi dengan kerusi berapa? RM775. Okey, RM75. Okey, tambah ni dapat berapa? Apa jawapan Adib? Baca Adib, jawapan Adib berapa? Ah, Adib punya line tak kuat ni. Tak, Adib punya. Ya, ya. Okey, Kisina bagi jawapan. RM4,222. Yes, RM4,222. Okey. Cikgu nampak tadi ada Farisha. Ah, Farisha, baca jawapan awak, Farisha. Nak kena buat macam mana ni? Ha, cepat. Mana Farisha? Tak ada eh. Cikgu tak nak lambat-lambat tau. Kita nak cepat. Okey, cikgu ulang balik. Hadif. Kena buat macam mana ni Hadif? Ya. Yeah. Kena buat macam mana soalan ni? Mula-mula susun. 200. RM299.90. Okey. Tambah RM47.50. Tambah RM38 ni kita kena tukarkan dia. Jadi macam mana dulu? Belakang dia sifar. Dua. Ya, titik sifar, sifar. So, 38 tu dekat bawah siapa? Nombor 3 tu bawah siapa? 4. Ya, 38 titik sifar, sifar. Okey, tambahkan dapat berapa jawapan dia? RM385.40. Okey, bagus, betul. Alright, Irdina. Next. Ya, cikgu. Okey, sebut nombor dia. RM1,073.50 okay. Tambah RM89.50. Okey, 8 tu dekat bawah siapa? Bawah 7. Okey, bagus. RM89.50. Lepas tu? RM1,488.80.
RM88.80. Okey. Sama dengan jawapan dia RM2,651.80. Sebut lagi sekali, RM2,651.80. Okey, bagus. Okey, cikgu nampak tadi Ida. Ida ada eh? Ida tak tulis nama eh? Yes. Okey, yang ini cikgu lupa. Kira kat ini. 1, 2, 3, 4, 5. Kalau betul semua, awak dapat 5/5. Tadi yang ini kan ada satu salah kan? Ah, so kat sini cikgu dapat 4/5. Okey, soalan dekat atas tadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, per 8. Oh. Ya. Muka surat 78 yang nombor. Yang mana satu? Satu salah. 5 tak sempat tengok. Apa tu? Saya tu siapa? Muhammad Is Aryan. Is Aryan. Muka surat berapa? 78 yang nombor. Yang nombor 4 dengan 5. Saya tak sempat tengok. Sekejap. Ah, tengok tu sekarang. Yang ada gambar raket dengan laptop tu. Okay dah. Alright. Cikgu. Ya? Guna pensel apa nak tu? Nak tulis markah ni. Pakai pensel warna pun boleh? Pensel merah boleh. Ah, pensel merah awak. Sekarang kita guna pensel warna merah aja. Alright. Okay, kita sambung soalan tolak wang. Okey, Ada ada ke tadi? Ada. Okey, cuba baca jawapan A ni. Sebut dulu nombor dia, RM630. Okey. Tolak RM410. Jawapan dia RM220. Okey, bagus. Okey, Amma sambung. Okey. Muhammad Amar, soalan B. RM7,039 tolak RM894. Jawapannya RM6,219. RM15. Okey, soalan C. Nora. Jawapan C. Ah, sebut dulu nombor dia. 8153 tolak ringgit tolak RM7,009. Jawapannya RM1,144. Ringgit. Okey, bagus. Okey, Nor Batrisha. Saya. Okey, yang ini tolak berturut. Okey, baca cikgu jawapan yang pertama ni dulu. RM9,060 tolak. Baca dulu RM9,600. Salah. Macam mana sebut nombor tu? RM9,060. RM9,060. Tolak RM678. Jawapan dia RM2,082. Ya, okey. Bawa pergi sebelah. Tolak dengan RM503. Okey, jawapan dia? RM1,579. Okey, betul. Okey, sambung. Danish? Ya, saya. Okey, yang ini siapa tolak siapa ni? RM2,609.
5489 tolak dengan 2609. Okey, dapat jawapan. Jawapan 2880. Okey. Tolak lagi. Tolak dengan 375 dapat 2505. Yes, pandai. Okey. Tu siapa tadi tu? Denis kan? Okey, Andi, sambung Andi. Jawapannya. Sebut dulu, sebut dulu. Baca dulu nombor ni. Cikgu nak dengar awak baca duit tu betul ke salah? 4,000. 4,408. Sebut dulu 4,700. 4,756 ringgit. 4,756 ringgit. Salah. 4,756 ringgit. 4,000 sayang. 4,756. Nanti. Lepas 56 tu kena sebut ringgit dulu. Cuba sebut lagi sekali. 4,000. 4,756. Yes. Tolak dengan? Tolak dengan 348 ringgit 20 sen. Okey. Jawapan dia? Jawapan dia 4,408 ringgit 30 sen. Okey. Nanti boleh kita padankan. Okey. Soalan B. Soalan B, cikgu nak siapa punya nama seterusnya? Naufal. Okey, Naufal. Ya. Yeah. Sebut dulu. RM 9. Tak mau sebut RM. 9213. 10. Tolak. Apa 10 pula? 9,213 ringgit 10 sen. 9,213 ringgit 10 sen. Tolak 6,857 ringgit 85 sen. Jawapan je 2,355 ringgit 25 sen. Okey, bagus. Okey. Auni. Auni sambung. 5,008. Soalan tu berapa tu? 6,000? 6,003 ringgit 15 sen. Okey, tolak. Tolak 994 ringgit 30 sen. Okey, jawapan dia? Jawapan dia 5,008 ringgit 45 sen. Okey, betul. Alright, cikgu nak panggil siapa kat sini nama dia? Afiq Daniel. Okay, Afiq, cuba bacakan cikgu abakus yang dekat bawah ni. Berapa nilai dia, Afiq? Titik ni kita ikut dekat bawah dulu titik dia. Okey, abakus yang pertama ni berapa nilai dia? Ni ada berapa? Cuba tengok. Tiang yang pertama ni ada. Yang tiang yang ni ada berapa ni tiang ni? 4. Tak, yang atas ni ha. Yang atas ni berapa nilai dia? 5. Ya, 5. Okey, yang kedua ni? Tak ada, nampak? Yang kedua dia tak ada yang dekat dengan tiang ni. So, dia sifar. Okey, yang ketiga ni pun tak ada dekat tiang ni. So, dia sifar lagi. Okey, yang keempat ni. Atas ni 5. Tambah bawah ni ada 3. So, berapa? 8. Ya, 8. Okey, yang sebelah ni?
Empat. Empat. Sebelah lagi? Lima. Lima. So, mana kawan dia? A, B, C. C. Ya, yeah, C. Jadi awak suaikan dengan yang C ni. Okey, abakus yang kedua. Saya. Muhammad Isharian. Oh, cikgu belum panggil nama awak eh? Ha? Cikgu dah panggil nama awak ke belum? Dah tadi kan? Nanti cikgu ikut turutan. Cikgu ikut turutan. Okey, dia. Cikgu. Dia saya. Okey, sempua ni apa jawapan dia? Ah, sempua pula. Abakus yang kedua ni. Empat. 1408. Okey. 30 sen. 30 sen. 30 sen. Jadi kawan dia jawapan dia dengan A. Okey, last sekali Adib. Baca abakus ni Adib. Oh, cikgu tak panggil nama saya lagi. Siapa tu? Nur Kristina Danisha. Awak dah tulis nama tak dekat bahagian mesej tu? Dah. Okey, nanti cikgu panggil jap. Okey. Dia dah. Adib dah. Adib dah ke belum? Adib, cepat Adib. Macam mana nak baca abakus ni? Okey, Adib tak jawab. Okey, Kristina. Dekat abakus tu 2355 ringgit 25 sen. Ya, yeah, 25 sen. So, jawapan dia dekat B. Okay. Alright. Sama juga kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Per 8 markah awak. Alright. Okay, muka surat 80. Kita sambung awadah. Kita nak cari baki wang. Kalau cari baki wang, kita kena lakukan operasi apa awadah? Tolak. Okey, siapa tolak siapa? 450 ringgit. Ringgit tolak dengan 239 ringgit harga periuk tu dapat jawapan 211 ringgit. Tahniah awak dah menang. Terima kasih. Awak dah menang dua kan? Satu yang pertandingan apa tu? Bercerita, lagi satu pun bercerita pasal hutan paya bakar kan? Ya, ya. Terima kasih ibu. Sama. Nanti kan yang lain, awak boleh pergi dekat YouTube. Awak type YouTube Sekolah Kebangsaan Datuk Demah Hussein. Nanti kat situ awak boleh tengok. Datuk Demah Hussein dah keluarkan tu. Ya, Datuk Demah Hussein dah ada YouTube. Jadi awak type YouTube SK Datuk Demah Hussein. Nanti awak boleh tengok video dekat dalam tu. Tengoklah video awak dah bercerita kat dalam tu. Okay. Kita sambung. Hana Dayana. Ya. Okey, sebut 1000. 1028 ringgit. Okey, tolak. Tolak. Laju-laju sikit. 986 ringgit. Yes, berapa dapat? Dapat. 42 ringgit. Empat tu kat bawah siapa? Empat bawah 8. Ya, 42 ringgit. Walaupun dia tak ada kotak-kotak, awak kena susun nombor awak tu betul eh. Kalau awak susun salah nanti, memang salah lah jawapan awak. Okey. Farisha, nak jawab tak nak Farisha ni? Tak nak jawab Farisha ni. Dia ke dia dah keluar? Okey, Hadif, sambung Hadif. Dia beli dua barang, Hadif. Sebut. RM5,109. Tambah tolak RM2,550. Okey, awak tolak dengan set katil tu dulu eh. Okey, yang lain tak apa eh. Kalau awak tolak dengan TV dulu pun tak ada masalah. Kita tengok jawapan akhir dia nanti berapa. Okey, ini dapat berapa? RM2,559. Okey. Lepas tu? RM2,559. Tolak RM1,456. Jadi
Jawapan. Jawapan sama dengan RM1,103. Okey. Okey, yang lain, kalau awak tolak dulu dengan yang TV ni dulu pun tak ada masalah eh. Tapi pastikan jawapan akhir awak ni sama macam jawapan yang Hadif dapat ni. Awak nak tolak katil dulu pun boleh ataupun nak tolak yang TV dulu pun boleh, tak ada masalah. Tapi pastikan jawapan awak sama dengan jawapan yang Hadif dapat ni. Jawapan akhir dia lah sama. Jawapan yang depan ni tak samalah nanti. Tapi jawapan yang belakang ni mesti sama. Okey, Irdina sambung. 2,006 ringgit. Salah. 2,600 ringgit. Okey, macam mana nak tulis tu? 26 sifar-sifar. Titik sifar-sifar. Yes, pandai. Titik sifar-sifar. Kita kena tambah titik sifar-sifar eh, sebab nombor yang kita nak tolak ni ada titik. Okey, tolak dengan? Tolak RM74.90. Jawapan dia RM2,525.10. Okey. RM2,525.10. Tolak RM1,086. Jawapan dia sekejap, RM1,086 tu tulis macam mana? 1,086.00. Ya, yeah, okay. So jawapan akhir dia RM1,439.10. Okay, betul. Yang ini pun sama. Kalau awak nak tolak set makanan, apa, set meja makan dulu pun boleh. Lepas tu baru tolak dengan jam. Tapi jawapan awak mesti sama dengan jawapan yang Irina dapat ni. Okey, Amar. Muhammad Amar bin Abdul Malik. Okey. 7,642 ringgit. Nak letak titik sifar-sifar tak? Kena. Okey, titik sifar-sifar tolak dengan? Tolak dengan 74. 319 ringgit 75 sen. Oh, awak tolak dengan beg dulu eh. Okey, berapa tu? 7,023. 7,323.25. Ya. Yeah. Okey. Lepas tu bawa pergi sebelah. Bawa pergi sebelah. Tolak dengan 3,489 ringgit. Ada titik sifar-sifar tak? Jawapannya. Ada. Okey. Jawapan dia 3,834.25. Okey, betul. 3,834.25. Okey. Cikgu, kita kemana saya? Nampak tak? Mana dia? Dia, mana dia? Mana dia? Mana? Nampaklah. Wah, awak dah semangat kemerdekaan. Mana awak dapat gambar bendera tu? Je add, tapi je add dekat apa wallpaper tu, change background tu, bukan boleh add. Oh iya ke? Ha, baik. Change background tu. Oh, yang ada tambah bintang tu. Oh, okey okey okey. Lepas ni cikgu nak letak, blackpink kat belakang cikgu ni lah. Next, next. Cikgu letak blackpink kat belakang cikgu. Okey. Kono-kono macam cikgu dekat konsert dengan blackpink. Eh, ingat cikgu tak tahu ke? Okey, cepat. Ni Ida, Zikri, Farisha, Daus, Hana. Daus cikgu tak panggil nama tadi. Panira, cikgu panggil nama tadi. Fatin. On camera Fatin. Ida, adik sihat? Adik sihat? Oh. Lah, tak nampak kamera eh? Cikgu tak nampak. Okey. Eh, patut kan awak pegang bendera tau. Semua menunjukkan semangat kemerdekaan. Tahu tak hari jadi cikgu bila? Tak.
Kan? Ya. Yeah. Awak janji nak jadi tuyul untuk cikgu sekarang? Satu, dua, tiga. Okey, aku nak bagi ucapan untuk cikgu. Bukan ucapan hari raya, ya. Ucapan hari jadi. Aku nak bagi ucapan. Semoga cikgu panjang umur. Terima kasih. Semoga cikgu sihat selalu. Amin. Cantik. Ah, cikgu suka. Lagi? Selamat jadi cikgu Rina. Semoga panjang umur. Bulan resmi sihat selalu. Sejak sejak. Amin. Apa lagi nak bagi ucapan? Sampaikan kepada anak. Terima kasih. Terima kasih Hadi. Terima kasih Awada. Terima kasih Nafa. Semua dalam ni. Terima kasih Rina. Okey. Cikgu boleh gambar. Senyum. Satu. Apa ni? Sekejap eh. Sekejap. Kenapa dah hilang budak ni? Okey. Satu. Dua. Tiga. Siapa lagi ada ada bendera? Seorang aja ada bendera eh. Tidak, tak saya ambil. Ah, siapa ada bendera? Pergi ambil cepat. Bendera. Ambil bendera yang awak, yang awak buat ke, yang awak warna ke. Belakang ni saya ada. Ni macam tu. Alah tak cik, tak tahu benda tu kat belakang. Macam mana? Cikgu cakap tak lah. Cikgu macam tinggi Google, lepas tu cikgu cikgu dah cakap dekat file cikgu. Lambat, tak apalah. Okey, dah cepat. Ya. Hadi ada, Dina ada, Aisha ada, Aumi ada. Ah, awak ada tangan lagi ah. Tangan bendera. Mana? Tak dapat awak sampai sini. Tunjuk awak dah tangan bendera. Ada, tapi banyak. Ha ha, ambil, ambil. Cepat. Awak jangan ambil bendera kat rumah pakcik sebelah pula. Kena marah nanti kan. Dah lama tak cuba bangun tu. Okey, satu, dua, tiga. Cikgu dah hantar tau dekat dalam grup, dekat dalam kita punya matematik tu. Okay, bye. Bye. Jaga diri. Bye. Jaga diri. Bye. Sama-sama. Bye. Bye.